Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke SKM Mengkuang. Sila sahkan identiti anda. Letakkan tapak tangan anda di skrin. Sila berhati. Timbangkan akhama jahat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke SKM Mengkuang. Sila sahkan identiti anda. Letakkan tapak tangan anda di skrin. Sila bersedia imbasan akan dijalankan. Padanan kekuatan. Identiti telah disahkan. Selamat datang YB Dr. Hajah Norlela Binti Ariffin Adun Penanti. Kami warga SK Mengkuang sentiasa memalu-alukan YB. Selamat datang, YB. Galeri dan warisan SKM Mengkuang bagi tujuan untuk merasmikan galeri dan warisan SKM Mengkuang. Terima kasih YB kerana sedia datang untuk merasmikan galeri dan warisan ini. Masa yang lepas.